Tafsir Al-Azhar ayat 20 hingga ayat 26 dari surah Al-Ma'idah, surah yang kelima. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi 'alaikum id ja'ala fikum وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ. Ayat 20. Dan ingatlah tatkala berkata Musa kepada kaumnya, wahai kaumku, ingatlah olehmu nikmat Allah atas kamu. Seketika telah dijadikan pada kamu nabi-nabi dan telah dijadikannya kamu raja-raja, dan telah dia berikan kepada kamu hal yang tidak pernah diberikan kepada seseorang dari seisi alam. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. Ayat 21. Wahai kaumku, masuklah kamu ke dalam tanah suci yang telah ditentukan oleh Allah untuk kamu, dan janganlah kamu berpaling atas punggung kamu, kerana dengan begitu kembalilah kamu dalam keadaan yang rugi. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها وَإِنَّا لَن نَّدْخُلَهَا حَتَّى يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِن يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ. Ayat 22. Mereka berkata, wahai Musa, sesungguhnya di sana ada suatu kaum yang bengis, dan sesungguhnya kamu sekali-kali tidaklah akan masuk ke sana. Sesungguhnya kamu sekali-kali tidak akan masuk ke sana sehingga mereka keluar daripadanya. Maka jika mereka keluar daripadanya, maka kami pun masuk. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتم
Ayat 23. Berkata dua orang laki-laki dari golongan orang-orang yang takut, yang telah diberi nikmat oleh Allah atas keduanya, masuklah menghadapi mereka dari pintu itu. Maka apabila kamu telah masuk kedapaiannya, sesungguhnya kamu akan menang. Dan kepada Allah lah bertawakal kamu, jikalau memang kamu semua orang-orang yang beriman. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Ayat 24. Mereka berkata, wahai Musa, sesungguhnya tidaklah kami nak masuk ke dalamnya selama-lamanya, selama mereka itu masih di sana. Maka pergilah engkau dan Tuhan engkau, berperanglah kamu berdua, sesungguhnya kami di sinilah kami duduk. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. Ayat 25. Dia berkata, ya Tuhan kami, sesungguhnya tidaklah aku menguasai kecuali diriku dan saudaraku. Maka pisahkanlah di antara kami dan di antara kaum yang fasik itu. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. Ayat 26. Dia berfirman, maka sesungguhnya tanah suci itu diharamkanlah atas mereka 40 tahun, mereka akan berlarat-larat di bumi. Lantaran itu janganlah engkau berduka cita atas kaum yang fasik itu. Sekarang kembali kita kepada orang Yahudi atau Bani Israel di Madinah itu, yang selalu menyombong, mengangkat diri dan tidak mau menerima kebenaran Rasulullah SAW. Maka diperingatkanlah kepada mereka betapa besar nikmat yang telah dianugerahkan Tuhan kepada mereka di zaman dahulu sehingga mereka beroleh kejayaan. Dan ingatlah tatkala berkata Musa kepada kaumnya, wahai kaumku, ingatlah olehmu nikmat Allah atas kamu, seketika telah dijadikannya pada kamu nabi-nabi. Pangkal ayat 20. Maka tidaklah ada bangsa lain yang demikian banyaknya diberi Allah utusan nabi-nabi dan rasul, melebihi Bani Israel sampai berpuluh-puluh orang banyaknya, sebagaimana telah disebutkan juga dalam Al-Quran. Zat Yakub sendiri sebagai ayah pertama, lalu kepada Yusuf diteruskan oleh Musa dan Harun, Daud dan Sulaiman, Ilyas
dan Zulkifli, Ayub dan Yunus, Zakaria dan Yahya, sampai kepada Isa Al-Masih. Demikian juga yang lain sebagai Daniel dan Armia, Habakuk dan Yashia, Yushak dan Hezekiah dan lain-lain. Semuanya dari Bani Israel. Suatu nikmat Tuhan yang luar biasa dari segi bimbingan rohani mereka. Sedang bangsa Arab sebelum Ismail hanya dikirimi 3 rasul, iaitu Hud, Saleh dan Syuaib. Kemudian Ismail dan penutup sekalian rasul, iaitu Muhammad SAW. Maka selain dari nikmat kedatangan banyak nabi-nabi itu, diberinya pula nikmat lain yang amat mulia, dan telah dijadikannya kamu raja-raja. Dalam ibarat susunan kata-kata ini diterangkan bahawa seluruh Bani Israel telah dijadikan raja-raja belaka oleh Tuhan. Apakah maksud raja di sini? Padahal yang dikenal sebagai raja Bani Israel hanyalah Talut, setelah itu Daud, dan sesudah itu Sulaiman. Menurut sebuah hadis yang dirawikan oleh Ibnu Abi Hatim daripada Abu Sa'id Al-Khudri, hadis marfu dari Nabi, demikian bunyinya: adakah Bani Israel itu apabila seseorang di antara mereka telah mempunyai seorang khadam, seorang kenderaan dan seorang isteri, telah dibuat raja, telah disebut raja. Dan menurut sebuah hadis dari Zaid bin Aslam, diriwayatkan oleh Abu Daud, siapa Bani Israel yang sudah mempunyai rumah sendiri dan telah memakai khadam, maka dianggaplah dia raja. Dan beberapa hadis lain yang sama artinya. Oleh sebab itu, maksud raja di sini bukanlah seorang daulat tuanku sebagai Daud dan Sulaiman itu, tapi tiap-tiap putera Bani Israel di waktu itu sudah berkhadam. Tandanya dia telah mampu. Adapun selama ini semuanya itu adalah budak, diperbudak dan ditindas oleh Firaun. Rohani dan jasmani tidak mendapat kemerdekaan, sampai pun atas harta benda sendiri, sampai pun atas nyawa sendiri. Maka dengan terlepasnya mereka dari Mesir, bebaslah mereka dari perbudakan, dan berertilah mereka seumpama telah jadi raja atas harta bendanya atau rumah tangga, dan telah sanggup memelihara khadam, tenteram dengan anak dan isteri. Dan telah dia berikan kepada kamu hal yang tidak pernah diberikan kepada seseorang dari seisi alam. Ujung ayat 20. Hanya mereka lah yang diseberangkan melalui lautan Kulzum dengan terbelahnya laut. Hanya mereka lah yang dengan tongkat Nabi Musa dapat mengeluarkan air untuk minuman mereka sampai 12 mata air. Hanya mereka lah yang sampai disediakan makanan khusus manna dan salwa, dan banyak kelebihan lain-lain yang tidak diberikan kepada seisi alam yang lain. Semuanya ini disuruh ingatkan kembali kepada mereka oleh Tuhan dengan perantaraan Rasulullah SAW. Bukan diingat buat dibanggakan, melainkan diingat untuk disyukuri dan menambah khusyuk kepada Tuhan. Apabila tidak patuh, mereka mendurhakai Allah yang telah demikian besar menimpakan nikmat kepada mereka. Dan di samping mengingat yang demikian itu, disuruh pula mereka mengingat kesalahan besar nenek moyang mereka. Lalu diperingatkan lagi bagaimana mereka menyanggah perintah Nabi mereka, Nabi Isa alaihissalam. Dan supaya di samping membunga, mereka ingin pula yang memalukan. Wahai kaumku, masuklah kamu ke dalam tanah suci yang telah ditentukan oleh Allah untuk kamu, dan janganlah kamu berpaling arus punggung kami. Pangkal ayat 21. Mereka tersebutlah dalam kitab Kejadian pasal 12 perenggan 7 sebagai janji Allah kepada Ibrahim,
bahawa tanah ini akan aku anugerahkan kepada anak-anak cucumu, iaitu setelah Ibrahim berpindah ke negeri Babil. Dijadikan Tuhanlah baginya bahawa tanah Kanaan yang disebut oleh tanah Palestin yang di seberang barat Sungai Jordan disebut juga tanah suci atau tanah yang dijanjikan, dan darjah Tigris di antara pertemuan dua benua Asia dan Afrika, di tengah pula di antara negeri-negeri Asyur, Mesir dan negeri-negeri Yunani dan Iran. Maka tanah ini telah dijanjikan oleh Tuhan untuk anak cucu Ibrahim. Sebagai diketahui anaknya itu berdua, Ismail dan Ishak. Terlebih dahulu Ismail telah didudukkannya di Hijaz dan berkembanglah dengan bangsa Arab. Sedang Bani Israel barulah di zaman Musa, iaitu 400 tahun di belakang Ibrahim, dapat diseberangkan dari Mesir, dibawa untuk menduduki tanah yang telah dijanjikan itu, yang disebut penuh dengan susu dan madu. Sekarang ialah terseberang. Mereka ajak kemari datang ke rumah itu, masuk ke dalam, dan diserbulah negeri itu supaya tanah yang telah dijanjikan 400 tahun yang lalu itu dapat kita duduki. Sebagai diketahui anaknya berdua, Ismail dan Ishak. Terlebih dahulu, Ismail telah didudukkannya di Hijaz dan berkembanglah bangsa Arab. Sedang Bani Israel kedudukannya di Hijaz. Bani Israel barulah di zaman Musa, iaitu 600 tahun di belakang Ibrahim, dapat diseberangkan oleh Mesir, dibawa untuk menduduki tanah yang telah dijanjikannya itu, yang tersebut penuh dengan susu dan madu. Sekarang telah terseberang. Mereka diajak kemari, datangkanlah ke tanah itu, masuklah ke dalam sebuah negeri itu, supaya tanah yang telah dijanjikan 400 tahun yang lalu itu dapat kamu duduki. Kerana akan masuk saja sebagai lengging itik, pulang petang ke tanah yang masih dikuasai orang lain. Tidaklah bisa, mesti dengan berjuang, maju terus, jangan mundur, jangan membalik punggung. Artinya, kan dengan begitu, iaitu kalau kamu lari, kembalilah kamu dalam keadaan orang-orang yang rugi. Hujung ayat 21. Menurut catatan perjanjian lama yang dituliskan panjang lebar pada kitab Bilangan pasal 12 dan 13, maka atas firman Tuhan, Nabi Musa telah menyuruhkan 12 orang penghulu dalam bahasa Al-Quran, iaitu Naqib, untuk terlebih dahulu yang mengertikan menjadi penyelidik untuk mengetahui keadaan negeri yang akan dimasuki itu. Bagaimana kekuatan bangsa apa yang duduk di dalamnya, berapa banyak negerinya, mana negeri yang terbuka, mana pula yang dipertahankan dengan memaksa benteng. Pendeknya, benar-benar disuruh mengintai. Perintah Musa itu telah mereka lakukan dan telah mengembara ke-12 orang penyelidik di negeri itu sampai 40 hari lamanya. Sebelum pulang, mereka datang memotong setandang buah anggur yang sangat lebar dan besar-besar buahnya dan membawanya pulang. Rupanya 10 dari yang 12 orang itu lemah semangat. Mereka melihat kedudukan musuh yang kokoh. Sampai setelah bertemu dengan Nabi Musa dan Harun, mereka berkata, kami telah sampai ke negeri ini yang Tuhan suruhkan kami kemari, bahawasanya iaitu berkelimpangan air, susu dan madu. Dan inilah tanda buahnya. Tetapi ada pun bangsa orang yang menduduki negeri itu, iaitu berkuasa, dan negeri-negeri pun berkota lagi besar-besar. Maka di sana pun kami telah melihat Bani Enak.
Bilangan 13 perengan 27 hingga 28. Musa mengarahkan mereka nak menyerbukan masuk ke negeri ini, tetapi setelah mereka melihat kekuatan yang besar tubuh musuh, mereka takut. Mereka berkata, Wahai Musa, sesungguhnya di sana ada sebuah kaum yang bengis. Pangkal ayat 22. Orangnya kejam-kejam, bengis, mengerikan. Mereka itu pahlawan turun-temurun. Sekarang kami ini hanya laksana belalang, tidaklah akan masuk ke sana sehingga mereka keluar daripadanya. Maka jika mereka keluar daripadanya, maka kami pun masuk. Turut ayat 22. Inilah jawapan mereka kepada Musa, iaitu menunjukkan semangat yang telah takut terlebih dahulu sebelum menghadapi dengan musuh. Sudah kalah jiwa sebelum bertumpur, sehingga mereka memandang bahawa Bani Inak atau orang Amalik itu dengan badan mereka besar-besar. Adapun negeri yang telah ramai intai itu, iaitu suatu negeri yang makan orang isinya dan akan bangsa yang telah lama di dalamnya, iaitu semuanya orang tinggi besar belaka. Bilangan 13 ayat 32. Berita-berita yang mengejutkan hati dan menimbulkan takut inilah yang disiar-siar oleh ke-10 orang yang telah mengintai itu kepada seluruh Bani Israel, sehingga semuanya pun patahlah semangat. Bahkan ada yang menangis minta dipulangkan saja kembali ke Mesir, kerana kalau berperang juga mereka semuanya akan habis disapu musuh, dan anak-anak mereka dan isteri mereka akan menjadi tawanan belaka. Maka daripada mati dibunuh musuh, kata mereka, lebih baik mati di Mesir saja jadi budak, atau mati di padang saja kelaparan. Oleh sebab itu mau mereka ialah masuk ke dalam negeri itu aman-aman sahaja, walaupun di sana kesimpulannya susu dan madu, tetapi tidak usah berperang. Kalau orang-orang yang kuat, gagah, perkasa di negeri itu sudah keluar dari sana, baru kita masuk. Kalau tidak, janganlah kita menganiaya diri sendiri kerana akan dikalahkan. Semangat budak dan pengecut ini sungguh-sungguh mengecewakan Nabi Musa. Menurut Ibn Katsir dalam tafsirnya tentang hal musuh-musuh yang ditakuti oleh penyelidik-penyelidik yang dikirim Nabi Musa itu, banyaklah penafsir-penafsir membawakan berita-berita yang diterima dari Bani Israel sendiri, iaitu Israeliat, berhubung dengan keadaan musuh-musuh itu. Kata mereka ada dua musuh, itu seorang yang bernama Iwash bin Anak binti Adam. Iwash itu adalah seorang laki-laki, anak daripada seorang perempuan bernama Anak, dan perempuan itu anak dari Nabi Adam alaihissalam sendiri. Kata dongeng, Israeli itu tinggi orang yang bernanar Iwash itu ialah 33,000 hasta, ditambah dengan 330 hasta, dan ditambahkan lagi sepertiga hasta, jadi 3,333 dan sepertiga hasta, dengan angka 3,333,1/3 hasta. Kata Ibn Katsir, malu kita menyebutkannya, padahal dalam satu hadis Nabi SAW disebutkan bahawa tinggi Nabi Adam sendiri jika diukur dengan hasta, kita sekarang hanya 60 hasta, dan kian lama menurunlah ketinggian manusia. Kemudian mereka sebutkan pula dengan tafsir-tafsir itu bahawa Iwash itu adalah kafir, dan dia itu anak penzina kerana perhubungan ibu bapa ibunya dengan seorang laki-laki di luar nikah. Katanya lagi, seketika bahtera Nabi Nuh akan berlayar, dia ajak masuk, dia tidak mau. Dan diceritakan pula bahawa taufan Nabi Nuh itu
hanya sampai kepada kedua mata kakinya saja. Sama sekali ini adalah cerita bohong yang dikarang-karang saja. Dengar Ibnu Katsir. Dan Ibnu Katsir menyambung lagi, kalau anak Nabi Nuh sendiri yang kadang turunnya turut tenggelam, bagaimana seorang yang bernama Iwas bin Anak akan diberikan tinggal, padahal dia kafir dan anak zina. Pendeknya, cerita ini tidak masuk akal dan tidak pula diterima oleh fikiran syarak. Bahkan adakah orang yang beriman Iwas bin Anas masih dalam pertimbangan benar-benar adakah orang itu atau hanya dongeng saja? Sekian berkata Ibnu Katsir. Sebagaimana telah kita salinkan di atas tadi, di dalam kitab Bilangan pasal 12 dan 13 memang telah tersebut kisah itu dan memang disebut nama kaum itu semuanya, iaitu Bani Enak dari Anak. Tetapi kitab Kejadian itu sentiasa tidaklah pernah menyebut ada seorang yang bersangka yang tingginya 3.333 tambah sepertiga. Mungkin sekali cerita itu adalah tafsir pula dari kitab Kejadian untuk pelemak kata dari Bani Israel, lalu turun dari mulut ke mulut dan dirata pula enaknya jika disalin oleh beberapa penafsir Al-Quran dengan tiada mempertimbangkan lagi yang lain, iaitu segi masuk atau tidaklah cerita itu dilarang oleh seorang Yahudi untuk membuka sifat pengecut yang terdapat pada tiap-tiap mereka itu. Kepenyutan yang tinggal dari semangat badan yang sudah sangat berakar ini hanyalah menimbulkan kecewa dan murka pada Nabi Musa. Tetapi di antara ke-12 orang penyelidik ini masih ada 2 orang. Kata orang ini pun katanya, tetapi di antara ke-12 orang penyelidik itu masih ada 2 orang. Kedua orang ini pun ada juga rasa takutnya, tetapi bukan takut pada musuh, melainkan lebih takut pada Allah. Apabila seluruh ketakutan telah terpusat hanya pada Allah, maka betapa pun besar musuh di dalam dunia ini tidaklah ditakuti lagi. Kepengecutan yang timbul dari semangat budak yang sudah sangat berakar ini sangatlah menimbulkan kecewa dan murka pada Nabi Musa. Tetapi di antara ke-12 orang penyelidik itu masih ada 2 orang. Kedua orang ini pun ada juga rasa takutnya, tetapi bukan takut kepada musuh, melainkan lebih takut pada Allah. Apabila seluruh ketakutan telah terpusat hanya kepada Allah, maka betapa pun besar musuh di dunia ini tidaklah ditakutinya lagi. Berkata ayat selanjutnya, berkata 2 orang laki-laki dari golongan orang-orang yang takut, yang telah diberi nikmat oleh Allah atas keduanya. Pakal ayat 23. Mereka takut, tetapi mereka bukan takut kepada musuh yang badannya besar-besar itu. Musa AS telah menjatuhkan perintah berperang. Kalau perintah itu telah dijalankan, kedua orang itu amat takut kalau siksa Tuhan kelak akan datang. Kedua orang itu berani pergi memerangi Bani Enak ataupun Amalek itu. Mereka tidak merasa diri sebagai belalang berhadapan dengan musuh itu, walaupun badan musuh itu besar-besar, sebab Allah ada di pihak kita. Sebab itu maka ditegaskan Tuhan dalam ayat ini bahawa kedua orang itu disebut dalam kitab tafsir bernama Yusha' bin Nuri dan Khalid bin Yafuna, sesuai dengan nama-nama yang disebut di dalam kitab Bilangan pasal 13 dan 14 itu. Mereka berdua berkelayakan asal
kini agar kita berani menyerbu memasuki pintu kotanya, kita pasti menang. Nescaya akan ada yang mati dalam pertempuran, tetapi kerana kerasnya penyerbuan kita, mereka akan kelang kabut. Dengan demikian barulah negeri itu dapat dikuasai, kata mereka berdua. Masuklah menghadapi mereka dari pintu itu, maka apabila kamu telah masuk kepadanya, sesungguhnya kamu akan menang, dan kepada Allah bertawakal kamu. Kalau memang kamu semua orang-orang yang beriman. Hujung ayat 23. Demikian tingginya semangat kedua pahlawan Bani Israel itu, kerana berkeyakinan kalau kita beriman betul-betul dan bersemangat wajah, lagi berani, gagah, perkasa dan bertawakal kepada Tuhan, pastilah kemenangan tercapai. Jangan takut melihat banyak bilangan musuh atau besar-besar badannya, akan wajah mereka yang mengerikan dan kelihatan kejam. Baru akan ketahuan nanti kelemahan mereka apabila pertempuran telah dimulai. Mereka pasti kalah sebab mereka tidak beriman kepada Allah dan mereka tidak mengenal apa yang bernama tawakal. Tetapi bagaimanakah akan dibuat propaganda buruk daripada 10 orang pengecut telah mendalam kepada orang banyak daripada semangat dan orang pahlawan yang berani. Mereka berkata, wahai Musa, sesungguhnya tidaklah kami hendak masuk ke dalamnya selama-lamanya, selama mereka itu masih di sana. Pangkal ayat 24. Benar-benar membayangkan semangat yang sudah sangat patah dan jiwa yang sudah biasa jadi budak. Betapa Nabi Musa mengerahkan mereka, bukan mereka bertambah berani, melainkan bertambah takut. Selama penduduk negeri itu masih di sana, mereka tidak akan masuk ke sana. Biar apa yang akan terjadi, biar kembali ke Mesir jadi budak, sehingga berani mereka mengeluarkan kata, maka pergilah engkau dan Tuhan engkau, berperanglah kamu berdua, sesungguhnya kami, di sinilah kami duduk. Hujung ayat 24. Mereka hanya mau menerima yang masak saja. Mereka tidak mau pergi. Mereka hendak dulu menunggu. Pergi sajalah Musa dengan Tuhan berdua ke sana. Berperanglah dengan bangsa yang gagah perkasa itu. Kami duduk di sini menunggu hasil kemenangan. Kalau engkau, hai Musa, berdua dengan Tuhan Allah itu mendapat kemenangan, tentu kami pun masuk ke sana. Sungguh-sungguh membayangkan semangat budak. Bukan mainlah murka Musa mendengarkan jawapan yang demikian. Musa pengecut, mana pula keingkaran kepada Tuhan, dan berani pula bercakap seperti itu terhadap Tuhan. Dia berkata, ya Tuhanku, sesungguhnya tidaklah aku menguasai kecuali diriku dan saudaraku. Pangkal ayat 25. Di waktu itulah Allah mengadukan hal kepada Tuhannya, bagaimana kerusakan budi, kepengecutan dan bobrok iman kaumnya. Musa yang gagah di waktu itu telah menyatakan diri kepada Tuhan bahawa segala perintah Tuhan akan beliau tanjung juga, berdua dengan saudaranya Harun. Kalau perintah Tuhan akan dijunjung tinggi, berdua dengan saudaranya Harun. Nescaya orang-orang yang berani dan telah beroleh nikmat iman sebagai Yusak dan Nun bin Khalid bin Yufana akan menuruti jejak beliau. Beliau menjamin di hadapan Allah bahawa saudaranya Harun pun akan bersedia antara kami dan di antara kamu yang fasik itu. Ujung ayat 25. Di sini Musa telah menunjukkan kepribadian seorang rasul, tanggungjawab yang besar. Mana yang bersedia mati untuk Tuhan, itulah aku. Dan yang ragu, yang fasik boleh tinggal, bahkan boleh pulang ke rumah budak kembali di Mesir.
Tetapi firman Tuhan lain. Dia berfirman, maka sesungguhnya tanah suci ini diharamkan atas mereka 40 tahun. Mereka akan berkharat larat di bumi. Panggal ayat 26. Maka hendaklah pergi berperang sendiri dengan meyakini kesetiaan saudaranya Harun dan beberapa orang yang telah iman sebagai Yusa bin Nun dan Khalid bin Yafuna telah tidak dikabulkan Tuhan. Sebab walaupun peperangan itu dikabulkan juga, yang tentu kalau Allah menghendaki akan menang juga. Bagaimanapun dengan orang-orang yang telah rosak budinya itu, yang telah sangat remuk juga jiwa mereka kerana tekanan perbudakan 400 tahun turun-temurun di negeri Mesir. Tentu mereka akan masuk juga dengan melengang kangkung, tak tahu malu ke negeri yang telah dijanjikan itu. Apa yang diharapkan dari mereka di sana? Sekarang datang perintah Tuhan. Penyerbuan ke negeri itu belum boleh diteruskan, tetapi kaum yang sudah begitu rosak jiwanya harus dibawa duduk padang belantara, dahulu ke padang belantara. Sebab dibawa pulang ke Mesir tidak mungkin 40 tahun biar mereka menjadi pengembara berlarat-larat di padang belantara sampai angkatan generasi yang pengecut itu habis mati. Sampai datang generasi yang kedua, anak-anak mereka yang tidak mengenal lagi suasana perbudakan sebagai di Mesir itu. Lantaran itu, janganlah engkau berduka cita atas kaum yang fasik itu. Ujung ayat 26. Jangan engkau terlalu bersusah hati memikirkan mereka. Jiwa yang sudah demikian rupanya memang sukar diperbaiki. Jiwa budak sudah menjadi sikap jiwa mereka. Bahkan habis mati angkatan itu, datang angkatan baru kelak. Itulah yang diharapkan. Dari kisah ini kita mendapat pengajaran yang dalam sekali perihal keadaan suatu kaum atau bangsa yang sudah lama diperbudak. Selanjutnya kita membaca sejarah yang baru terjadi, iaitu perenggan kerana perbudakan di Amerika di antara utara dan selatan 100 tahun yang lalu sampai Abraham Lincoln menjadi korban dibunuh orang. Akhirnya pihak utara menang budak memerdekakan dengan dekret presiden. Setelah dekret keluar, pulang kembali ke rumah tuan besarnya, orang kulit putih menahan tak sudi apalah kiranya supaya diambil kembali menjadi budak, sebab tidak lantas angan mereka hidup merdeka. Sebab kalau di merdeka tidak ada jaminan hidup, payah mencapai gerakan negeri Amerika yang benar-benar meminta persamaan baik dengan kulit putih kerana sudah 6 kali penggantian generasi. Sekian ini pula kita melihat gerakan-gerakan kemerdekaan negeri terjajah bukanlah dipimpin oleh atau dianjur oleh orang-orang tua, melainkan dimulai oleh anak-anak muda yang bergelora semangat. Semangat golongan-golongan tua ini sudah lama berputus asa. Apatah lagi setelah mereka saksikan beberapa pejuang yang terdahulu kerap kali telah gagal. Golongan tua inilah yang mengeluh kalau susah dan berkata, bilakah akan berhenti kemerdekaan itu? Dan lantaran itu pula, maka suatu bangsa yang telah mencapai kemerdekaan hendaklah menghadapkan perhatian kepada angkatan muda. Katanya mereka lah yang tidak terikat lagi oleh suasana yang lurus dan memandang ke muka terus ke zaman jaya yang telah mereka bangunkan sebagai cita-cita dan pandangan hidup. Dalam riwayat Bani Israel selanjutnya, setelah Musa wafat, memang Yusha izin Nun
yang dididik oleh Musa sejak masih muda beliau itu, yang meneruskan pimpinan, sebab jiwanya sejak semula telah berbas dari semangat perbudakan. Maka oleh Musa kepadanya lah diserahkan pimpinan kaumnya ketika beliau akan meninggal, sebab Harun yang